points for the red team! ¿Hello? Que le diga. Sacket, baju! Saya lah habis apa? Habis Adino. Dia baru 14 tahun. Saya? Tunggu tak. Cover me! Aina, yo! ¡Saki! Killing spree for the red team. Reloading. Makan besi. Makan besi. Lelo. Okay. Apa? Tak ada apa-apa, tak ada apa-apa. Ada. Ah, biarlah itu. Ai, Najo, sakitnya. Reloading. Ready? Ready. Half of the match is over, and the red team is in the lead. Clear! Sucking! Cover me! Ready.
Gila lah. Saya rasa saya kena pakai iPad baru menang ni lah budak ni. Dia kau pakai apa ni? A plus. A plus. Oh, betul. Ready. Ready. Najo. Dia A plus ni kalau kena dengan orang tepat kan. Ha, memang padu gila babi lah. Sumpah tak ada orang. Cover me. Gila lah dia main ayam kat saya guys. Saya bapak nak kena ayam siap. Okay, ready. Killed! Reloading! Lambat sangat dia support aku. Ready? Okay, ready. Be my video. My video. Open it. Okay, yeah, yeah. Mana apa, mana apa. Okay, tengok. Sakit. Killing spree for the red team. Macam aku dah main itu gila-gila, memang aja gila. The blue team doesn't have a lot of time left. Team is in the lead. Red team victory. Thank you, apa ni? Apa? Thank you, bro. Santai. Thank you, thank you, thank you.